Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam sejahtera, salam kejayaan kepada warga Twitter Professional Malaysia. Alhamdulillah guys, seperti biasa setiap malam, uh, Isnin hingga Khamis, saya kira kita memang dah ada temu janji khas. Tapi malam ni saya punya istimewanya malam ni, ada dua tetamu. So, tuan-tuan boleh nampak uh, kita maklum-maklumkan dua... Uh, Kedatangan tetamu kita ni. So sebelum kita berkenalan dengan mereka, saya jemput anda seperti biasa guys. Kita share dulu perkongsian kita malam ni. Lebih kepada why numbers are awesome. So kita akan berkenalan mungkin anda pernah kenal dan nak tahu lebih lanjut, uh, tak lain tak bukan Dr. Husin Zaw Husin. Doktor, apa khabar? Assalamualaikum. Baik, Alhamdulillah. Waalaikumsalam, warahmatullahi <laughs> Alright, uh, okay. so selain Dr. Husin Izzah, kita ada lagi seorang tetamu iaitu Tuan Zafri. Zaharidan. Betul ke? Daripada ha, betul. jurulatih Olimpiad Matematik. Apa khabar tuan? Alhamdulillah si uh, sihat saja. Dekat mana tu? ah, ha, ini dekat bilik saya saja. Dekat Syalam. so, alright. Uh, so guys, uh, kalau uh, seperti biasa Fantasi Online Booster ni bila kita adakan guys, uh, kita mengalu-alukan kedatangan anda mungkin uh, yang baru je join jemput untuk kenalkan diri, So, insyaAllah kejap lagi kita akan berkenalan dengan dua tetamu hebat kita ni yang segak, yang bergaya, yang cantik, yang tertarik tu. So, mungkin kita boleh uh, mula dengan uh, sedikit mukadimah daripada Dr. Siniza. So, Dr. Dr pernah uh, share juga sebelum ni uh, berkaitan dengan CV. So, uh, untuk kali ni apa yang doktor akan uh, tekankan lagi, nak nampakkan lagi tentang CV tu sendiri. Uh, so, mungkin doktor boleh Uh, share juga apa perkembangan terkini daripada doktor sendiri. Silakan doktor. Okay. Uh, baik. Terima kasih, Thaisa. Okay. Uh, saya, uh, saya saya perkenalkan diri dahulu. Saya doktor Husniza Husin. Soalan saya disebut institut penyelidikan. Uh, jadi saya seorang penulis buku kanak-kanak, buku STEM, Science, Technology, Engineering and Mathematics dan saya ada terbitkan buku Uh, hafalan sifir mudah ya. Yeah? Di mana menggunakan teknik sifir jari untuk menghafal sifir Dan satu sifir dalam masa lima minit InsyaAllah so dalam masa satu hari tu uh, Ada kanak-kanak yang boleh menghafal sifir satu hingga sifir dua belas Jadi saya juga wow. Ada buat uh, kuis sifir di uh, Telegram Group Uh, dan kanak-kanak memang uh, berminat dan saya harap da dengan penyertaan mereka setiap hari bertambahlah penguasaan sikit oh, wow. secara congak lah. Uh, dan uh, saya ada sharing berkenaan human calculator pada live yang uh, terdahulu. Jadi betul, betul. Uh -huh. kali ini saya jemput uh, Cik Zafri bersama kita uh, supaya dia dapat share dengan kita berkenaan um, uh, uh, Olimpiad Matematik dan bagaimana sebenarnya uh, apa persediaan untuk uh, seorang pelajar itu menyertai uh, apa Olimpik Matematik sebab dia seorang jurulatih dan mungkin dapat share dengan kita lah bagaimana pemilihan, bagaimana cara teknik uh, latihan dan bagaimana Olimpik Matematik itu sendiri. Jadi saya serahkan balik pada Tuan Isa lah. Alright, terima kasih banyak. So guys, thank you yang join. Saya rasa pernah tengok lah waktu kat perpustakaan negara daripada Helena Okay, so mungkin kita masih berteka-teki nak tahu siapa jejaka yang bakal berkomunisi dengan kita malam ni So guys, jom kita berkenalan dengan beliau, tak lain tak bukan Kita panggil Tuan Zafri, Jurulatih Olimpiad Matematik Tuan mungkin boleh sedikit bagi intro sikit, kenalkan diri Katanya daripada Syaklam, Tuan orang Syaklam ke? Tuan Okay, uh, jadi Assalamualaikum dan salam sejahtera semua mm -hmm. dan selamat petang. Uh, saya Muhammad Zafri. Uh, saya selesa uh, lah kalau orang panggil Zafri saja atau Zaf. Mm. Okay, uh, saya okay, nak cerita daripada mana dulu. Saya mungkin uh, okay, sedikit background tu lah. Um. Uh, background dulu. Ya, kalau background, saya uh, degree saya dalam bidang matematik di UKM. Mm. Dan kemudian saya sempat sambung master dalam matematik tulen di UKM juga. Oh. Uh, hmm. uh, ada plan sama PhD tapi sebab uh, situasi sekarang saya tangguhkan dulu lah hmm. Tapi uh, untuk pengalaman saya dalam Olimpiad Okay saya, dia kena cerita sikit je lah Okay saya, saya first time hmm. masuk Olimpiad masa saya tingkatan 3 Tahun tu 2005, lama dah Oh. Okay. Uh, kemudian uh, pada tahun 2012 Ialah tahun pertama saya aktif sikit lah Jadi, uh, jadi jurulatih dalam Olimpiad Sebelum tu saya banyak terlibat dalam bengkel tapi jadi fesi saja. Mm -hmm. Jadi bila 2012 ni dah banyak pengalaman sikit, uh, saya diberi peluang lah untuk mengajar dan saya dapatlah uh, jadi jurulatih sampai ke hari ni. Saya juga wow. uh, Okay, uh, saya juga ada tulis beberapa buku. Saya uh, selain daripada mm -hmm. olimpiad matematik kebangsaan, kita ada beberapa ha. lagi right. olimpiad lain. Kita juga ada uh, kangaroo mass competition. Betul, uh, betul betul. Siza ada familiar. Jadi untuk hmm. kangaroo, saya terlibat banyak juga. Antara yang saya terlibat ialah saya tulis dia punya buku solution uh, masa right. tahun 2017. So, ini... Maksudnya uh, cara untuk jawab soalan-soalan kangaroo math. Betul ke tuan? Ah uh, betul. Dia punya Orang penyelesaian kan? lah untuk setiap soalan tu. Oh. Uh, uh, dan juga... Soalan uh, tu dah kira tough. Tapi tuan boleh adakan buku solusi pada soalan-soalan tu? Uh, ah, <laughs> Okey. Uh, bolehlah begitu. Wow. <laughs> So guys yang juga. join malam ni bukan calang-calang. Uh, so insya Allah uh, tuan mungkin sedikit soalan. Uh, basically apa je yang tuan buat uh, sebagai jurulatih Olimpik Olimpiad tuan? Bukan calang calang okay. ni. <laughs> okay hmm. uh, jadi apa yang kami buat kami hmm. uh, provide training right. untuk pelajar-pelajar uh, di sekolah menengah lah, biasanya sebab Olimpiad Matematik Kebangsaan ni memang terbuka hmm. untuk pelajar sekolah menengah. Okay. Uh, jadi biasanya kami buat bengkel, bengkel dalam dua hmm. hari dan right. dalam dua hari tu kita buat bengkel yang memang intensif lah mengajar uh, segala kita panggil asas untuk bagaimana hmm. nak menjawab soalan Olimpiad alright, alright, sangat menarik. So uh, saya nak uh, menyapa, uh, mengalu-alukan kedatangan kita punya tetamu-tetamu, uh, ramai ni. So kita ada teacher Seriana Uh, kita ada permata bijaksana, Coach Muhammad Noor, kita ada Rania, ada Haikal. Katanya Tuan Zafi juga kawan saya. Okey, ni mungkin kenalan Tuan. Afiq pun ada. Um, thank you. Gujan ada, Serajin Singh uh, ex-engineer, guru admin juga. So yang join, thank you very much. Uh, Adin, uh, Rahmat. So guys, kalau ada soalan, korang ada pandangan, pernah jawab soalan kangaroo math ke, pernah cuba-cuba berimpian nak jadi Um, salah seorang yang menjawab soalan Olimpia je. Uh, okay Yasin is here. Thank you Yasin. So guys uh, malam ni kita fokus kepada why numbers are awesome. So mungkin berbalik kepada doktor Suniza. So doktor bila kita dah belajar sifir ni kita nak go to the next level. Mungkin um, apa yang doktor nak tekankan dan uh, doktor nak nampakkan. Nombor ni best, penting, seronok. Silakan doktor. Okay doktor. Uh... Sebenarnya uh, saya daripada teknik sika jari saya saya dapat jumpa pattern di jari untuk uh -huh. senang hafasi uh, sifir. Dan bila saya kaji nombor-nombor ni ada setengah uh, sifir tu dia berulang-ulang nombor dia. dia ada macam pattern. Adakah teknik pattern nombor yang berulang-ulang ni digunakan untuk pelajar-pelajar menjawab soalan matematik olimpiad? Oh, uh, sebenarnya teknik uh, apa panggil tadi? Uh, berulang-ulang memang ada. Yeah. Actually, saya boleh tunjuk soalan dia sekarang. Oh, okay. Alright, okay. alright. Menarik. Okay, saya memang dah sediakan soalan dia. Uh, soalan dia pendek je dan saya rasa uh, semua boleh faham. Kejap ya, share screen. Oh, so, okay. uh, sementara tu saya nak baca beberapa soalan katanya pernah belajar juga dengan uh, saya pernah belajar dengan Tuan uh, Fazri uh, memang hebat orangnya mungkin uh, taipun Aidil Saleh, uh, Tuan kenal? <laughs> ah, saya kenal uh, Seorang pelajar saya juga Dan juga kawan Alright alright menarik <laughs> Okay boleh kenalkan diri Daripada mana Yang baru je join Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Daripada Kamazira Thank you Ya, uh, Yang join Kalau ada soalan nak tanya boleh je So antara soalan yang menarik Macam mana nak score dalam kangaroo Okey, Okay uh, doktor nak respon Sementara kita uh, Lepas ni jawab soalan Tuan Zafri pula uh, Okay Haa uh... Ada Itzafri ada tadi nak share screen tapi macam mana minta bantuan teknikal tuan Amir mungkin Ah sebab dia dah okay. tulis ini, saya nak share tapi tak keluar Okey sementara tak, kita, tak kita ha, tunggu ini. guys uh, kita nak jawab soalan salah satu contoh soalan eh Ah ha, hmm. ini ini contoh dia soalan pertama OMK so, Bonsu. Tuan Zafri ah uh, ini hmm. ada markah ke kalau gagal <laughs> jawab ke kita kena rotan ke <laughs> Takdahlah Ah uh, soalan <laughs> olimpiad Uh, ini saya uh, Saya ulang balik lah Daripada apa yang alright, uh, alright. Itulah saya cakap lah Dia kata Dalam soalan Olimpiad It's okay Kalau tak dapat jawab Sebab soalan okay. dia Memang susah Dan okay. uh, Dia balik Kalau boleh jawab uh, You should be proud of yourself Tapi kalau tak dapat jawab It's okay oh. Sebab Soalan dia memang susah Kita tak deny Dia punya tahap Tahap tu ha, Tapi Kena belajar lah Untuk macam mana nak jawab Okay Tak apa Melayangkan masa Jom guys Boleh fokus sama-sama Pada skrin anda Kalau nampak boleh komen Nampak So kita cuba jawab, tak boleh jawab guys. Okey je. Okay. Tapi kalau korang boleh jawab malam ni, we dah boleh start jadi jurulatih. Boleh ke? <laughs> saya menggalakkan lah. Lebih ramai jurulatih. Menggalakkan. Okey hmm. silakan tuan. Soalan yang pertama eh. Uh -huh. Okey okay. uh, jadi soalan satu senang. Ah, uh, uh, okay, ini sebenarnya okay, Kita tengok dulu, nanti saya cerita uh ah. -huh. Baik, jadi jujukan berikut Berulang alik hmm. antara satu dan lima Okey, jadi kita tengok dia punya nombor ialah satu, dua, tiga, empat, lima Empat, tiga, dua, satu Masa dia boleh zoom satu, sikit ke? Dua, tiga, empat, lima Saya boleh tapi tak pasti Boleh zoom sikit? Uh, mungkin uh, untuk nampak lebih jelas Mungkin okay, kita Tidak, fokus eh? bahagian atas Okay guys boleh nampak tak? Saya rasa ni dah just nice Kalau Lagi. korang boleh nampak okay Boleh komen nampak jelas Okay jom kita try sama-sama Uh, korang dah nampak? Okay. Uh, mereka dah nampak dan jelas silakan tuan. Ya, Saya jelaskan lagi sikit. Mm -hmm. Okey. Saya rasa ni okey. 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 Uh, okay, jadi satu, dua, tiga, empat, lima. Empat, tiga, dua, satu. Okay. Lepas tu ulang balik dua, uh, sorry. Uh, lepas tu ulang satu, dua, tiga, empat, lima. Empat, tiga, dua. Lepas tu ulang lagi satu, dua, tiga. Okey. Okey. Jadi okay. dot, dot, dot tu yang hujung sekali tu ha? maksud dia dia ulang balik dengan corak yang sama. Betul. Okay mm -hmm. Okey. Jadi soalan dia, apakah nombor 2, yang 2, ke 2, 2019 dalam jujukan tersebut? Oh, <laughs> uh, buat 2020 lah tuan Rasa 2020, ah, boleh, 2020 boleh. lagi ah, Boleh, 2020 boleh Sebab tahun ni tahun 2020 Sebab ni tuan lain tahun oh. lepas So dia bertimbang sikit pada Olimpiad ni <laughs> To be honest Student saya uh, Duduk Putrajaya Pernah saya cuba bantu dia untuk jawab Pada saya hmm. memang pening uh, hmm. Saya ajar mat Skor rendah je time tu So saya tak Memang pattern soalan dia macam gini So basically tuan Sementara uh, audience korang boleh cuba jawab Soalan yang ada ni so 1 2 3 4 5 4 3 2 1 dia berulang-ulang. So hmm. apakah nombor ke 2019? Kalau kita buat ulang-ulang tu, uh lama. Dia macam ok mungkin uh, saya saya bagi pada yang pakarlah. Mungkin anda yang join, uh, hmm. mungkin anda yang berada dalam ni boleh cuba buat. Soalan ni nampak simple kan? Tapi apa uh, main objektif yang dia cuba sampaikan dekat dalam soalan ni? Okay main objektif dia uh, Okay sebab dia mention 2020 kan Tapi hey, sebenarnya hey, 2020 uh, ni okay. tak penting pun Maksudnya kalau saya tukar 2020 alright, alright. ni ha. dengan 100 Atau saya tukar uh, mungkin nombor yang ke 10,000 Student patutnya boleh jawab juga hmm. kalau dia tahu apa yang dia buat uh, Jadi sebenarnya 2019 ni satu okay. sebab satu sebab tema Uh, Saja je na dia nak check ha, ha, ha. Uh, Sebab tahun uh, Soalan ini tahun 2019 punya Lagi satu right. ialah sebab nak <laughs> ni Sebab nak menakutkan student sikit lah oh. uh, Itu biasa Soalan-soalan okay, okay. memang okay. macam ni Tapi bila Bila nampak solution uh, Saya hmm. rasa semua faham Kenapa solution dia macam tu Okay ada yang mungkin cuba Saya, saya tak sure Akif Nur Naim Dia jawab empat So guys boleh boleh cuba dulu. Ah uh, cikgu biologi pun ada. Dia kata cuba uh, cari formula dulu KMK Moko apa ni Imran. Soalan apakah ni tak faham? Oh awal lagi fokus dulu. So mungkin okay, boleh fokus lagi sekali. Soalan dia 1 2 3 4 5 dia berulang 1 2 3 4 5 4 3 2 1 dia berulang dah berulang. Apakah nombor ke 2019 boleh? 2020 pun boleh. So, uh, macam Tuan Zafri kata, dia bukan isu pun 2019 atau 2020. Cuma, korang boleh teka tak apa nombor ke 2019 atau nombor ke 2020? So, kita finalize terus hmm. lah. Uh, yang ke 2020. Apakah boleh? jawapan dia? So, Tuan, boleh adakah saya ni no, uh, level atas kebat? Oh, Dr. Sini dah ada jawapan. Saya cuba. Ha, ya. ah, boleh. Oh, okay. Uh, silakan. Nombor dua. Nombor 2. Okay, Number Dr. Husniza jawab 2. Ada yang jawab 4. So, uh, yang lain? Ada jawapan lain? <laughs> <laughs> Katanya ikut cakap Pak ah. Um, Malaysia level kebat pun kita dah rasa macam susah-susah kebat ni. So, Tuan Zafri, macam mana tu, uh, nak jawab soalan yang mungkin level ni lebih tinggi daripada kebat. Betul ke? Ah, saya... Saya tak pernah buat soalan kibat jadi saya tak boleh nak cakap okay. tapi uh -huh. yang saya boleh confirm cakap uh, Memang soalan hmm. dia uh, kita panggil kataan dia non-routine Non-routine question, okay betul yeah, saya yes, pernah sah. dengar okay, Good Jadi uh, soalan olimpiad kalau dah keluar tahun ni uh -huh. uh, memang confirm takkan keluar tahun yang akan datang dah right. Tapi dia punya essence, so cara, buco, dia kan? cara menjawab tu Uh, mungkin boleh pakailah untuk tahun depan punya Tapi yang pentingnya ialah oh. penyelesaian masalah uh, Bukannya uh, menghafal formula Bukannya uh, menghafal macam mana nak jawab uh, Tidak, dia kena men, uh, men, Apa tadi? Menyelesaikan masalah Menarik, menarik Rania jawab satu kod, dua kod, tiga kod, empat kod uh, Ini geng-geng kod ni saya saya tak sure lah Macam mana korang uh, membuat keputusan uh, Ada yang jawab dua Ada yang jawab kod tiga maybe daripada Winter Sonata. So Rania jawab dua. So guys uh, yang belum cuba boleh jemput cuba. So ni antara salah satu soalan. Soalan pun dia letak soalan pertama guys. Apakah nombor ke 2020? 12345 4321. Dr. Usiza pun dah try nombor dua. Um, saya tak mampu nak cuba. I have no idea about it. So mungkin uh, tuan boleh kongsikan um, macam mana nak selesaikan, apa main point yang dia nak cuba sampaikan Silakan Okay, um, saya mungkin ambil masa sikit nak terangkan Tapi saya nak pastikan semua faham Okay, okay? Mungkin dalam um, okay, 4 minit Silakan Okay, jadi bila tengok dia punya nombor Kita tengok dulu apa dia hmm. punya uh, Kita panggil Apa dia punya cycle Atau apa dia punya kitaran Apa hmm. yang sentiasa berulang Okay, kalau saya kata Betul tak yang berulang dia 1, 2, 3, 4, 5 Sahaja betul. Betul kan? satu, dua, tiga, empat, lima sahaja yang berulang, betul tak? Salah. Tak, ha, ah, salah, salah. Betul. Kenapa? Alright, alright, alright. Sebab saya nampak lima tu uh, dia punya berulang tu kurang daripada nombor lain. Betul? Ah, ha, okay, tu boleh, boleh. Sebab kurang. ada 4, ada 2. lagi. Ah, ha. sebab ada lagi kan? Ah, ha. jadi apa apa yang ada lagi tu? Empat, tiga, dua empat tiga dua. Yes. Okay, jadi doktor betul. Jadi no, ya, dia punya kitaran nombor yang berulang ialah satu, dua, tiga, empat, lima, empat, tiga, dua. Betul. Betul tak? Jadi uh, lepas tu betul. kita ambil lapan uh, nombor yang pertama ni. Oh. So lapan okay. nombor okay. yang seterusnya lapan nombor yang seterusnya apa? Lapan seterusnya sama macam yang kita daripada tadi satu, dua, tiga, empat, lima, empat, tiga, dua. Betul? Betul. Sekejap, uh, saya boleh, boleh tulis tak? Oh, tak boleh lah tulis kat sini okay. hmm. Apa? So guys, kita okay. cuba nak okay. jawab soalan yang um, okay. yang kita ada ni So Muhammad Hakim katanya nama Winter Sonata tu Muhammad Hakim Okay, saya tengah kira daripada Yasin Jangan bagi tahu dulu So Yasin, kita pun uh, tengah kira juga uh, So yang belum cuba jawab, boleh cuba jawab So Akif tukar jawapan dua So silakan tuan <laughs> untuk sambung Satu, okay. ada lapan nombor yang berulang mm Hmm Okay, 8 eh. Kenapa bukan 9? Kenapa bukan 1, 2, 3, 4, 5, 4, 3, 2, 1? Um, satu tu dia macam sama macam dia punya apa, irama awal tadi. <laughs> okay, uh, saya saya faham apa yang coach uh, Issa nak sampaikan. Sebab kalau satu dekat belakang sekali, right. nanti mesti dia start uh -huh. balik dengan satu kan? Sebab ada satu dekat depan. Betul, jadi betul. Patutnya, uh, dia ada. Kalau satu dekat belakang sekali, jadi dia mesti ada satu dan satu hmm. yang berterutan sebelah. Betul, betul, betul. Faham? Okay, jadi uh, cycle dia bukan sembilan. Uh, okay, cycle, okay, di sini. Kitaran dia ialah satu, dua, tiga, empat, lima, empat, tiga, dua, satu. Eh, sorry. <laughs> tak ada satu. Satu, dua, tiga, empat, lima, empat, tiga, dua. Okay. Okay, betul, jadi betul. kalau saya tanya, panjang kitaran dia berapa? Lapan. Ah, kenapa lapan, doktor? Betul. Mm -hmm. Betul? Sebab uh, ada lapan so, nombor. Ya, yes, sebab ada lapan nombor atau lebih ni kita kata ada lapan unsur dalam kitaran hmm. tu. Okey, cuba soalan ni tanya 2019 atau 2020. Okey, cuba saya senangkan ha. soalan. Apa nombor yang ke-10? Ke-10. 2. 2. Sebab sebab apa? Sebab ha. boleh nampak kat situ kan, satu satu. Sebab kita tahu a ha. uh, no, uh, nombor yang ke-8 dua, okay. sebab tu ulang ha. balik 1 2 Okey, kalau saya tanya apa nombor ha. yang ke-16? Ha. Dua Dua Ya yeah, doktor kedua Kenapa dua uh, Sebab uh, Lapan dua kali So bila uh, Unsur dan lapan tu berulang dua kali Dia sampai kedua balik yeah, So betul. guys boleh dengar suara kami dengan jelas mm -hmm. Teruskan ha. Teruskan Okay uh, kejap saya Saya nak guna pin sekejap sekejap eh. Oops. So ada yang dah cuba. Saya yakin empat balik. Okey. <laughs> menarik menarik. Tak apa bagus. Boleh sentiasa mencuba. Jangan takut untuk cuba. Kalau nombor ke sepuluh ialah dua. Okey tak saya saja sah tanya nombor ke sepuluh. So <laughs> uh, doktor, uh, doktor uh, guna kalkulator ke doktor? Doktor Usinza? Saya, saya nak guna kalkulator ni. rasa malulah. <laughs> oh oh saya <laughs> boleh ingat. Bukan ingatkan dia nak cerita yang dalam Olimpiad okay. ada satu benda yang tak dibenarkan ha. bawa. Agak-agak ha. apa? Kalkulator. Ha, kalkulator lah. ya, <laughs> betul. Tak boleh bawa kalkulator. Okay. okay. Tapi, tapi uh, tak boleh bawa kalkulator. Right, guys, kalkulator maksudnya... tidak dibenarkan. Uh, jangan cuba-cubalah. Ha. <laughs> nah, tapi kalau sekarang nak guna kalkulator tak ada masalah. Okay. Uh, okay, uh, sekejap saya tulis sikit. So yang ni nombor yang ke-8. Okay. Jadi yang ni nombor yang ke-16. Okay, kalau saya tanya nombor Sila yang ke-24, ha. Nombor yang ke-24. 24. Ah. Ha. Hmm. Boleh nampak pattern dia tak? Dua apa nak 24? Dua juga. Ah ha. sebab a uh, sebab kita ni panjang je 8. Jadi kalau saya tanya semua nombor yang dia punya dia adalah gandaan 8, jadi nombor ha. tu mesti dua. Betul tak? Betul. Ah ha. contoh apa lagi? Nombor ha. 24. Kalau nombor yang ke 40? Betul. Dua juga. 40, dua. dua, dua okey okey, dapat dapat? Ah ha. so nombor ya. yang ke, ke 8, 8 okay, saya, saya nombor 8 saya tambah Okey dapat. Jadi banyak Nombor yang ke-800 apa? Dua juga. Dua juga, yes. Okay, dua. okay. dua. Nice. Jadi apa Ooh. nombor uh, yang boleh bagi dengan lapan yang paling dekat dengan 2019? 2020. Okay. 2020 tak boleh bagi 8. Bagi 8. Ah. 20. Apa? Ah. Uh. Okay. Okay, tak apa ini uh, dia ialah nombor 2016. 2016. 2016. 2016 boleh bagi 8. Ah uh, yang ni ini kira sendiri. Ah <laughs> uh, should be 252. Okay. Ah uh, okey. So 2016 pun boleh bagi 8. So apakah nombor yang ke 2016? 2. Ya, 2 juga. Kau oh, siap dapat. Uh, jawapan saya tadi silap. <laughs> dapat dapat. dapat. Okay. untuk 2020 tu. <laughs> Okey. Jadi jadi faham kan? Kena, uh, nombor yang ke 2016 ialah 8. Dapat dapat tak? Ha. Okey. So agak-agak nombor yang ke 2020 apa? Banyak empat nombor tambah daripada Tapi tu. Tapi nak kira untuk lagi berapa tahun tu macam gila kalau nak tulis satu-satu. oh tak apa, tak apa. Kita yang sekarang yang penting kita fahamkan dulu macam mana nak jawab soalan. So it's okay. Oh, saya cuba ya yang 2020 tu. Aha. Ha. lagi ha, 4, 4 tahun. 5. 4. Okey. Yes. Ha, ah, jadi 1, 2, 3, nombor 4. yang ke-20. Saya rasa yeah. kalau 2020 jadi nombor 4. Betul. Ya, betul ke? Ya yeah, betul Coach Isa dan betul juga Dr. Sniza. Nombor yang ke 2020. ialah. Sekarang kita 2020. dah sampai 2016 tuan. Ha. Kita nak sambung ni. Kita macam dah start. Yep. 2016 yang ni. Uh, sebab uh, kita dah okay, buat project share. Ya nombor ha? untuk posisi yang no, uh, dia adalah gandaan 8. Dia mesti nombor dia 2. Ha? Okay, jadi kalau 2016 ialah 2. Okay, 7. So 2020 should be tambah berapa posisi je? empat um, 4 posisi je. Ah so kalau yang ni 2016, yang ni, yang ni 2016. So yang ni 2017, hey, 18, 19, 20. Jadi jawapan dia ialah 4. Okay, hmm. untuk untuk yang wow. jawab untuk jawab nombor yang ke 2020. Oh, macam tu je. So jawapan dia 3. Saya nak tengok siapa yang jawab betul ni. Ha? Ah, ada ada yang jawab okay. empat tadi. Okay. So Fariza jawab dengan betul. ah uh -huh, betul. Winter Sonata jawab uh, dengan betul. So tanya kepada yang jawab empat. Hmm, so ada. daripada Wan Helena katanya peningnya. So basically <laughs> macam mana dia confusion kita? Adakah sebab nombor tu menjadikan kita gerun? Ah yeah, biasanya sebab nombor tu besar, jadi dia menakutkan oh. nampak menakutkan. Tapi sebenarnya bila kita go through one by one, a uh, dia macam ni lah, biasa saya bayangkan soalan Olimpiad ni. Bila kita tengok first time, kita macam dalam satu bilik yang sangat gelap. Macam tak ada apa-apa clue apa-apa. Okay. Tapi bila okay. kita start berjalan sikit, mungkin kita nampak sedikit cahaya. Ha, kita gerak lah. Ha, tengok apa yang kita oh. boleh buat dengan cahaya tu. So lama-lama nampak lah dia nice, bintik nice. Insya InsyaAllah. <laughs> okay guys, saya kira permulaan yang sangat-sangat menarik. Sebelum kita sambung conversation kita, so why don't kita tengok sedikit video. Daripada apa yang kita dah readykan untuk tuan-puan. Uh, minta bantuan. Kau macam mana? Untuk kita sama-sama. Siapa nak tengok video boleh komen. Tengok video. So apa apapun saya ucap tanya kepada yang um, jawab empat. Yang jawab betul. So kita dah cuba jawab satu soalan je. Eh. So saya kira mungkin kita nak cuba beberapa soalan lagi. Kita nak um, interview lagi dengan kita punya speaker malam ni. but why numbers are awesome bersama Dr Sinza dan Tuan Zafri. guys jump kita tengok video sama-sama. Assalamualaikum and good day today I would like to share, to share with you multiplication of same numbers of two same numbers so let's see thirteen times thirteen so this one is one times one becomes one this one one times three Plus one times three, and lastly three times three. So this one is three oh. three, six. This one is three times three, nine. So the answer is one, six, nine. When we check back 13 times 13 using conventional way three times three, hmm. nine, three, one, three, three, one times three, three, one times one, one. So becomes oh. one, nine. So correct. Next, we do the second number. So now we do the second number 99 times Perfect. 99. So here, 9 times 9, 81. Times 9, here, 9 times 9, 81. Plus okay. Here, 9 81 9, times 9 is 81, plus 81 becomes okay. 162. And lastly, 162. 9 times 9 is 81. So here, add up to here, here, add up to here, and 6 add up to 1. So it becomes.

So, we add up 1 plus 0, 1. 9 plus 1 is 0. Up with 1. 1 plus 8, 9 plus 9 is 18. 8, 1 here is 9. So, 9, 0, 8, 0, 1 with 9, 8, 0, 1. Correct. So, we can use this method for any same numbers uh, for multiplication uh, among them. Thank you. See you soon. Sangat hebat guys. So, uh, guys, apa pandangan, pandap, uh, pendapat korang yang uh, tengok video tadi? Uh, awesome ke? Best sangat ke? Pernah try ke uh, teknik uh, yang uh, kita tunjukkan tadi? Um, so, mungkin Tuan Zafri uh, nak komen sikit. So, adakah teknik-teknik uh, ni digunakan semasa um, belajar di Olimpia? Sangat uh, jawab soalan <laughs> ni. Okay, aa... Uh... Macam mana nak kata? Dalam Olimpiad, kita lebih banyak menyelesaikan hmm. masalah daripada mengira. Macam okay. saya tunjuk soalan tadi, soalan tadi kalau ikut tak melibatkan ha. mengira pun. Kalau student tu tak perlu oh. tahu darab, tak perlu tahu bahagi pun. Betul tak? Dia boleh jawab. Eh, demi dia kenal tahu darab bahagi. Tapi dia tak oh. perlu okay. tahu mendarab nombor yang banyak. Tapi kalau pendapat hmm. saya, untuk tahu sifir membantu. Banyak membantu dalam Olimpiad. Tapi uh, hmm. Hmm. kalau betul nak jawab soalan Olimpiad, dan kena mahir dengan uh, penyelesaian masalah. Tapi oh. tapi uh, for what it for, saya tahu juga banyak mm -hmm. cara nak kira cepat dalam kepala. Nak nak cuba beberapa? Why not? So guys, dah ready? Kita nak kira cepat dalam kepala boleh komen uh, korang <laughs> tapi nak tapi tahu tak? <laughs> tapi Macam tapi nombor nak dia kena cepat dalam kepala ke? Ah. Uh. Okey, quite fast to follow. Okey, daripada Aziz Rajab. So yang dah join, thank you. Boleh jemput untuk uh, sharekan perkongsian live kita malam ni. Saya kira makin hangat makin best. Kita dah tengok satu video dan um, tuan Zafri nak share. Macam nak kira cepat dalam kepala. A uh, tu saya nak minta pandangan Dr. Usiza. Doktor. Uh, sebenarnya hmm. doktor dah kita dah kira guna jari. Sekarang nak masuk kat kepala pula doktor. Macam mana tu doktor? <laughs> <laughs> Selalu kalau masuk ke kepala dia kena visualize jari uh, macam tenis teknik sampua, kan? Teknik hmm? Eh, tapi kat dalam kepala? Ya. Uh. Visualize dalam kepala lah. Mm hmm. Okay, silakan. Uh, semua dah ready? Silakan. Uh, Tuan Zafri. Okay, uh, bagi saya satu nombor yang depan dia 9 Nombor dua digit. Saya kena angkat tangan so that saya tak, nak, tak nampak saya mengira lah. Okay, okay. Boleh, boleh angkat. Uh, boleh share dekat komen nombor tu dua digit bermula dengan nombor sembilan, betul? Betul. Okey, silakan. Aa, saya akan pilih komen yang kedua nombor tersebut. Silakan. Komen, aa, nombor tu mesti dua digit dan bermula dengan nombor sembilan. Kita nak kira pantas dekat dalam kepala. Uh, saya pun tengah <laughs> visualize kan. So apa nombor yang korang akan share? Okey, kita dah ada nombor pertama. Sembilan puluh tujuh. Silakan tuan. Okay bagi nombor dua. Bagi nombor yang kedua, sama juga. Sembilan juga ke depan. No, okay, nombor yang kedua kita ada sembilan puluh tiga daripada Rania. Thank you. Okay, jadi, okay, sembilan tujuh, darat sembilan hmm. jawapan dia sembilan kosong dua satu. Serius? Sembilan kosong dua satu tuan. Betul? Uh. Okay guys, saya, saya <laughs> tak sampai satu saat, Tuan Zafri dah jawab. Cuba korang kira lagi sekali. 97 daripada nombor Cikgu Zana share Dan 93 daripada Rania share Korang cuba darabkan. dapat tak jawapan dia 9021 Seriously Okay saya boleh buat kuasa 2 juga Darab Okay 97, 97 kuasa 2 Jawapan dia 9406 Eh sorry 9409 uh, 93 kuasa 2 uh, Alamak ni panjang sikit uh, 86 8649 Sembilan puluh lima kuasa dua. Sembilan kosong dua lima. Ni Encik Zafri dah hima kegeletan ni. <laughs> tak ada. Ilah ilah Dia ada trik dia. <laughs> Saya minta pause seminit untuk cek. Guys boleh kirakan lagi sekali. Tuan Zafri dah share. Uh, kalau sembilan puluh tujuh. Darab sembilan puluh tiga dia jawab sembilan ribu dua puluh satu. Sembilan puluh tujuh. Square. Sembilan puluh empat kosong sembilan. Sembilan puluh tiga square, lapan puluh enam, empat puluh sembilan dan sembilan puluh lima square. Kita tak tanya dia dah jawab dah. Sembilan puluh dua puluh lima. Korang cuba check betul ke yang dia kira ni? Saya kira soalan-soalan ni uish, very very amazing. So apa trik dia tuan? <laughs> uh, nak cerita trik dia panjang sikit lah tapi Uh, sebab trik dia, Okay dia macam ni, bila cerita trik dia bosan sikit lah sebab ha. dia macam banyak benda lah Tapi orang, bila orang, tahu orang, tak, tak, susah pun Okay tapi uh, saya cerita yang lagi senang Okay alright. uh, bagi saya satu nombor yang lima kat belakang Dua digit Lima dekat belakang, dua digit betul? Uh, bagi apa-apa We -apa. um, Retry, dua puluh lima Dua puluh lima kuasa dua, enam dua lima Lagi bagi je Um, 6.5, rasa pun 625. Oh, tu besar sangat. <laughs> eh apa, 25625. 25. Ha. Boleh, boleh tapi take time. Uh, lagi cepat. Okey, faham, time. faham. Tekan kalkulator. So, lagi cepat. cuba 95 tuan. 95 tadi dah jawab. 9025. 9025. Oh. Kira banyak dah tu. So, 3 ha. tiga, tiga digit akan jadi sangat banyak. So daripada rajin uh, serajenesi katanya magic. daripada rania betul jawapan um, <laughs> ada yang nak otak macam tuan adakah tuan masukkan otak dalam kepala ke? <laughs> uh, tak saya <laughs> tak silap dia, dia ada beberapa nombor beberapa nombor yang senang contoh kalau okay. saya guna 105 so 105 kuasa hmm. 2 ialah 100, 11025 Okay. Lepas tu macam 155 kuasa 2 uh, Ni payah sikit uh, Tapi dia rasanya 24025 105 kuasa 2. Betul tuan? Ha. Uh, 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 oh, Winter Sonata tanya 75. Okey, 75 kuasa 2 ialah 5625. Serius guys. Tak sekarang sekarang korang puas hati ke tak puas hati saya <laughs> saya rasa <laughs> macam uh okey mengidam calculator ada uh, kata install nombor dalam otak yang komen thank you very much betul ke 75 jadi 7025 tak <laughs> saya rasa tak betul ha uh, jawapan dia lain tu so um, tuan uh, mungkin daripada square mungkin daripada tadi ke darab mungkin kalau kita pergi cube ni boleh jadi ke tuan Uh, okay, cute boleh lah kot ada beberapa tapi saya tak tahulah dia punya trick. Dia ada beberapa oh, okay. nombor yang boleh oh. ada trick. Okay, tapi saya nak uh, kongsikan yang.. Sila-sila uh, mm -hmm. mm -hmm. Saya suka, saya memang suka buat kira-kira cepat ni dan uh, ada beberapa app <laughs> dekat dekat app store pun yang mengajar so saya suka lah bila busan-busan oh, jawab okay. je uh. So dia lebih menarik, macam menarik saya bekerja lah sikit otak Tapi untuk Olimpiad, dia skill yang lain, mungkin Bukan mungkin. Memang ada guna dia. Ada beberapa soalan mungkin mm -hmm. uh, lah benda-benda ni. Tapi uh, yang lebih penting ialah yang kena complementkan dengan dia ialah uh, teknik penyelesaian masalah. Which is apa yang biasa okay. saya ada. That is the main point uh, main thing. Kita ke arah nak selesaikan masalah. Mungkin sedikit pandangan Dr. Ustizah. Kita nak kaitkan uh, kita uh, kira dengan cepat dengan menggunakan otak dan uh, biasa doktor selalu share uh, menggunakan jari. So uh, macam mana kita nak nampakkan? Uh, Doktor kesinambungan dia. Kesinambungan dia saya rasa uh, teknik Tuan Zafri ni memang dah tahap tinggi le tinggi lebihlah banding dengan sifir jari saya tu. <laughs> Sebab sifir jari tu setakat aa okay, uh, kalau saya terangkan pada, pada Tuan Zafri sikitlah. Jari ni kan Tuan Zafri hmm. dia, bila aa uh, contohnya saya tunjukkan ya. Okey aa Okey, enam. Okey jari ni, jari tangan kanan satu sampai sepuluh Satu uh ni, -huh. satu, dua, tiga, empat, lima Enam, tujuh, lapan, sembilan, sepuluh Tangan uh -huh. kiri, sepuluh, dua puluh, tiga puluh, empat puluh, lima puluh Enam puluh, tujuh puluh, lapan puluh, sembilan puluh, seratus Jadi Tangan kanan ni untuk uh, sifir, beberapa sifir guna tangan kanan saja. Jadi contohnya saya tunjukkan eh? Sifir enam Enam saya buat dia punya formula banding dengan lima adalah tambah satu Jadi sifat, sifat enam tambah satu jari dan terbalik tangan So enam uh -huh. tambah satu jari terbalikkan tangan Dua jadi dua belas Tambah satu jari terbalikkan tangan lapan, lapan belas Tambah satu jari terbalikkan tangan empat, dua puluh empat Tambah satu jari terbalikkan tangan sepuluh Ambil uh, kosong tu maknanya tiga puluh Tambah satu jari terbalik tangan 36. Tambah satu jari terbalik tangan dua empat puluh dua tambah satu jari terbalik tangan lapan empat puluh lapan tambah satu jari terbalik tangan empat lima puluh empat tambah satu jari terbalik tangan sepuluh enam puluh. Jadi dia boleh sambung oh. lagi. Dia boleh sambung sampai aa uh, non-stop lah. Tapi uh -huh. dia macam dia kena berterus dia berterusan dia tak boleh aa uh, minta something in the middle. Uh -huh. uh, Jadi dia punya nombor di belakang tu adalah berulang-ulang berulang-ulang. Nombor star. Faham faham. Dan setiap kali nombor, aa, bilangan jari berkurang tambah satu nilai puluh. Hmm. Setiap kali bilangan jari bertambah, hmm. kekal pada puluh yang sama. Ah oh, okey. Ha. So si Fir tu dia akan ada turutan nombor yang berulang-ulang. So bila guna jari tu dia cuma kena congak tambah nilai puluh dalam kepala. Tak dalam kepala. Betul betul? Saya, okay, saya, saya benda -benda ada beberapa hidup, soalan uh, yang saya nak bacakan. Silakan. Okay, uh, ada pandangan daripada Serajin The Singh mungkin um, Dr. Usiniza boleh respon ataupun Tuan Zafri. Uh, which is more powerful? Problem solving skill or solving problem using certain technique, tips atau tricks? Silakan. Okay, doktor respond, mungkin Dr. nak respon. Mungkin Tuan Zafri nak respon. Uh, Dr. boleh respon dulu kalau ada pandangan. Okey, uh, saya rasa uh, problem solving uh, dia penting hmm. uh, jika kita ada teknik-teknik tertentu yang boleh mempercepatkan lagi kita mendapat jawapan. Jadi uh, oh. kedua-duanya penting. Jika kita buat problem solving, hmm. solving secara konvensional, mungkin kita lebih lambatlah daripada orang yang buat problem solving menggunakan teknik-teknik tertentu. Itu sajalah jawapan saya. Okey. Hmm. Mm Melaju kan tuazaf pandangan? Uh, pandangan. <laughs> saya rasa uh, dua benda itu dua benda yang lebih kurang sama. Okay dia macam ni. Uh, okay. Problem solving skills. Eh. Ya uh, problem solving guna hmm. teknik. Maksudnya apa? Maksudnya kita ada satu teknik dan kita gunakan teknik itu untuk hmm. solve sebanyak soalan yang boleh. Betul. Okay. Jadi problem solving skills apa yang dia cuba maksudkan? Apa yang cuba dia maksudkan dekat sini? jap saya baca balik komen. <laughs> saya nampak tadi. Sila-sila. Uh, mungkin okay, uh, saya baca lagi sekali, which is more powerful problem problem solving skill atau solve problem using certain technique, tips ataupun trick. Saya rasa mestilah problem solving skills. Okay, uh, problem dia macam problem solving dia. skill. Kenapa tu tuan? Okay, uh, mungkin tak directly menjawab. Uh, honestly saya, so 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 soalan ni agak vague <laughs> dia punya kategori dia. Tapi dia macam silakan, ni. Silakan, silakan. Uh, okay, mungkin pandangan tuan. Okey, matema ahli matematik yang bagus, dia boleh selesaikan masalah gunakan teknik yang power, teknik hmm. yang powerful. Okey, okay. ha. Tapi matematik yang ahli matematik yang hebat, dia boleh selesaikan hmm. soalan menggunakan teknik yang simple. Oh. Hmm. Macam itulah. Teknik yang bagus, teknik yang simple. Maksud dua benda berbeza. Te bukan teknik apa te uh, teknik yang powerful. Ha, powerful. Hopefully, saya nak cakap dia bila dah matematik yang higher level dah banyak berjawab soalan Olimpiad, mungkin nampaklah dia punya teknik-teknik. Tapi, dia mm -hmm. analogi dia macam uh, tukang kayu yang boleh buat rumah. Uh -huh. yang uh, Okay, rumah yang sama. Okay, saya ada dua mm -hmm. dua tukang kayu yang buat rumah yang sama. Mm -hmm. Identical. Tapi, okay. tukang kayu A, dia buat guna teknologi yang power lah. Okay, dia, dia ada all the money, dia beli all the tools of the machines Tapi, hmm, okay, okay, tukang betapa? kayu yang kedua dapat buat rumah yang sama hmm. Dengan teknik yang, uh, dengan alatan yang simple je Tak perlu all the machineries Okay, jadi uh, technically takkan jadi lah Tapi, uh, antara dua tukang kayu ni, mana yang lagi hebat sebenarnya Pertamalah hmm, Eh, <laughs> mestilah hmm. yang kedua Oh, masih-masih ada kelebihan tu uh, Mencabar atau mungkin analogi dia tak apa bagus tapi a ha. uh, okay poin daripada nah, menggunakan tools yang pelbagai tu pada saya tools yang pelbagai a uh. haa okeylah untuk ada pelbagai tools dalam kepala is good uh, hmm. sebab hmm. kita tak kita takkan tahu tool yang mana yang boleh digunakan untuk menyelesaikan masalah yang mana tapi okey betul saya rasa benda yang saya sendiri pun susah nak capai ialah ha menggunakan tool yang paling simple untuk menyelesaikan soalan yang paling susah. Ah ha, yang ni kalau Ooh. boleh capai benda ni maksudnya memang ahli matematik yang lah. atau uh, problem solver yang very good sangat-sangat menarik. So guys, mungkin uh, apa pandangan korang uh, tentang uh, mungkin uh, soalan yang di ditujukan uh, di apa dikongsikan daripada Sir Rajinder Singh. Thank you very much Sir Rajinder. So ada lagi soalan um, mungkin saya bacakan beberapa soalan dan mungkin um, Uh, Tuan Zafri boleh share uh, Dan Dr. Usiniza pun boleh share Berapa umur paling muda belajar uh, Dekat Olimpiad Itu daripada Cikgu Ruzana Merupakan salah seorang Cikgu Kimia So daripada mm -hmm. Tuan uh, Aziz Rajab Is it pattern, sequence, technique or algorithms For certain numbers only Silakan um, Okay Tuan Zafri, Dr. Usiniza nak respond uh, Yang pertama tadi saya nak jawab Yang umur paling muda belajar Olimpiad mm -hmm. okay. uh, Ikut kematangan ada uh, dia punya skill matematik lah untuk setiap pelajar. Kita ada, okey hmm. okay, di Malaysia, Olimpiad yang um, uh, Sekejap, mana ni? Okay, okay. Hmm. <laughs> kejap, kejap. Dia nak susun ayat sikit. Okay, uh, Olimpiad, dekat Malaysia terunding. ada banyak. Uh, Olimpiad, uh, ha. Olimpiad dekat Malaysia, dekat Asia Tenggara, dekat dunia ada banyak. Okay, tapi Olimpiad yang memang uh, kita guna untuk memilih pelajar untuk mewakili Malaysia dalam hmm. international mathematics olympiad ada satu je olympiad iaitu olympiad matematik kebangsaan okey jadi olympiad okay. matematik kebangsaan dia ada tiga kategori dan untuk hmm. kategori paling muda uh, yang paling muda boleh masuk form 1 okey okay. tapi let's say uh, ada parents dia macam yakin anak dia darjah 6 atau darjah 5 dah boleh jawab soalan olympiad so nak masuk OMK right. pun uh, Uh, pihak bersama yang handle OMK dia akan bagi. Mm. Tak ada masalah. Okey. Tapi yang rasminya Fulman mana? Lah. Okey sebab Sholai. saya banyak uh, interact dengan parent. Banyak parent yang daripada mm -hmm. uh, anak dia daripada umur kecil dah train dengan Olimpiad juga. Kalau ada Kak Sagayah Mary dia tengah mm. tengok uh, anak dia memang daripada sekolah rendah dia dah train dah. Memang baguslah. A very supportive parent. Okey bagi pendedahan awal. Menarik. Betul. Betul. Tapi kalau uh, anak so, okay, dia tak minat. Uh, Okey, menarik, menarik. Uh, daripada Dr. Sinza mungkin nak respon pada soalan tadi is it a pattern sequence daripada Tuan Aziz Rajab. Ah dia uh, apa ni? berkesan pada certain numbers. Betul ke Dr? Uh, kalau ikut apa yang saya punya pemahaman sebab saya pun mm -hmm. pemahaman uh, uh, level yang biasa-biasalah kan sebab saya tak ambil jurusan matematik macam Tuan Zafri tapi Uh, memang uh, uh, macam sifir, uh, sifir ada setengah-setengahnya memang uh, mempunyai pattern tersendiri yang berulang-ulang hmm. sebenarnya. Jadi uh, mungkin Tuan Zafri lebih sesuai menjawab soalan ni lah sebab saya hmm. uh, uh, tak berapa uh, apa ni mendalam <laughs> tentang perkara ni lah. Silakan, okay. silakan. Uh, yang ni Okay lah, uh, dia certain number, certain cara. Saya, saya rasa macam itulah lah. Macam nak tambah ada cara lain. Mungkin guna jari yeah. pun boleh. Nak darah pun ada cara. Macam paling senang macam uh, nombor 9 kan. Macam mm -hmm. kalau kita nak buat 9 darah uh -huh. 5. So, tutup jari 5, sini ke sini. Dapat lah 45 kan. So depend pada apa yang kita nak lah. Okay saya ada satu yang saya yakin yang ni tak ramai orang tahu. Okay tapi semua kena sediakan kalkulator. Alright. Uh, sebelum tu saya baca beberapa komen. So guys, dah ready belum? Uh, kita nak dengar soalan daripada Tuan Zafri. So menarik eh um, daripada ramai yang join ni thank you very much yang bagi komen Late to be versus problem solving daripada Coach Muhammad Noh. Mungkin uh, nanti kita akan cuba um, respond. Saya minta Dr. Senar ataupun Tuan Zafri. Uh, mungkin daripada um, yang join ni Newton hebat macam Tuan Zafri juga tak? <laughs> okay menarik Are you referring to smart and Elegant solution Okay I simplify your method Analogy yang padu thank you daripada Cikgu Sriana powerful technique Versus simple technique Menarik-menarik So yang uh, comment thank you very much uh, Kalau ada soalan pandangan boleh je share Orang right, ramai yang join ni Mungkin okay, ada teknik mudah yang tak dapat diselesaikan tak, tak dapat selesaikan soalan susah Jadi semua teknik pun berguna sebenarnya Menarik daripada um, uh, Okay okey betul-betul daripada tuan zafri sendiri Bolehlah slow-slow didik anak dari berjinak-jinak dengan olimpiad nice okey uh, silakan tuan zafri so guys korang dah ready belum uh, boleh ready dengan em um, kalkulator masing-masing so kalkulator phone pun boleh kan kita uh, nak what cuba what jawab soalan tuan zafri make sure boleh uh, ready kalkulator okey uh, bagi saya satu nombor dua digit satu nombor dua digit. Ha. Tujuh puluh sembilan. Okay, tujuh sembilan. Okay, bahagi dengan sembilan puluh satu. Tujuh sembilan bahagi sembilan puluh satu. Okay, jangan bagi jawapan dulu. Okay. Okay, jawapan dia ialah kosong poin lapan enam lapan satu tiga satu lapan tujuh. Betul tak? Betul. Serius <tuk> hmm. Serius. <Seriously? tuk> <tuk> Guys, kira-kira sekarang tu, 79 bahagi 91, saya ulang sekali lagi uh, kalau salah salah tolong betulkan 0.86813187 Betul tuan Zafri? Tuan Zafri bagi jawapan tu? Uh, apa tadi? <laughs> 0.86813187 mm -hmm. Depend, 87 tu bergantung apa juga klik tu Lepas tujuh tu bergantung. bergantung. Ah, sebab ada kalkulator dia. Ha, ini, kenapa ada enam lapan, ada enam tujuh? Uh, itu bergantung pada kalkulator tu. Mungkin ada yang bundakan, okay, ada okay. yang potong terus. Ah. Oh okey okey faham. Ya, dah tahu dah benda-benda yang akan jadi. Okey. Uh, guys lagi sekali. Cuba saya nak Tuan Zafri tunjukkan tangan dekat kamera. <laughs> ini satu cabaran. So guys boleh komen uh, oh, dua dia, digit uh, nombor pertama dan dua digit nombor kedua saya nak bahagikan dua-dua nombor ni. Oh tak tak dia Laik bukan macam guys. tu. Dia dia bukan macam tu, bukan <laughs> macam tu. Dia bukan ha. macam tu eh. Dia berkesan dekat bahagi 91 satu saja. Bahagi 91. Okey. Kau orang pilih dua digit ah ah Tun nak bahagi dengan 91. Silakan. Belakang ya. dia 8. Okey, faham? Pilihkan satu. Okey

Lapan, satu, tiga, satu, lapan, enam, lapan, satu. Enam, lapan, satu. Guys, boleh kira tak guys? Serius. Saya rasa <laughs> kalau kita orang ki kira guna kalkulator pun tak dapat jawapan lagi. Tujuh puluh empat bahagi dengan sembilan puluh satu. Saya ulang jawapan Tuan Zafri. Kursus 8681 lapan, satu, tiga, satu. Lapan, enam, lapan, satu bahagi 91. Tuan Zafi, ambil masa berapa lama untuk capai level macam ni? Adakah sebab sejak umur 15 tahun tu sampai sekarang? Eh? Ha? <tid> tak adalah. Yang... Uh, okay, kalau yang kira-kira laju ni, honestly, sehari, tak sampai sehari, mungkin dalam 10 minit belajar dah boleh, dah boleh tahu dah. Okay? Ooh. Tapi untuk Olimpiad lain, untuk Olimpiad dia kena duduk depan meja, depan kertas dan menjawab satu soalan tu. Okay, um, boleh saya cerita sikit pasal Olimpiad eh? Okay, untuk OMK, OMK ni soalan silakan, dia silakan. OMK soalan dia sembilan je. Okay, tapi sembilan soalan dalam dua jam setengah. Okay, jadi uh, satu soalan orang tujuh belas minit. Okay, tapi dalam International oh. Mathematics Olympiad soalan dia enam sahaja tapi enam tu dijawab dalam sembilan jam ya okay. ha, ini saya tak tipu boleh check dekat yeah, page International Mathematics Olympiad ha. jadi uh, apa maksud dia kalau 6 soalan 9 jam jadi satu soalan orang sejam setengah dia punya allocation so sejam setengah maksudnya student kena duduk sejam setengah uh, around that level around that masa untuk selesaikan hanya satu masalah jadi dalam olympiad uh. yang penting bukanlah menyelesaikan masalah dengan cepat tapi mengambil masa sebanyak yang boleh untuk selesaikan satu soalan. Jadi sebab tu saya kata pada awal tadi, kalau tak dapat selesaikan soalan Olimpiad, tak mengapa, tak ada masalah pun tak dapat jawab soalan OMK atau soalan Olimpiad. Tapi bila boleh jawab dan uh, maksudnya anda dah mencapai satu level yang baru lah. Okay. Uh, dan biasa saya provide training lah untuk macam mana nak tukar dia punya mindset tu daripada mengira kepada menyelesaikan masalah. Uhuh. Mungkin tuan boleh share sikit ciri-ciri nak jadi uh, pelajar Olimpiad. Adakah kena genius? Adakah kena macam outstanding hebat? Dan adakah tuan salah seorang daripadanya? Um, kejap. Sorry, uh, apa soalan dia tadi? Untuk uh, menjadi... Ciri-ciri nak jadi... Ciri-ciri um, nak jadi Uh, oh okey uh, kita panggil ciri-ciri ciri nak jadi uh, ahli matematik atau uh, problem solver yang berjaya basically uh, <laughs> ni ni saya tak tipu tapi perlukan kesabaran yang sangat tinggi untuk menyelesaikan masalah oh. kena rajin menyelesaikan masalah bukan rajin jawab soalan lain eh rajin jawab soalan dengan rajin menyelesaikan masalah adalah dua benda yang beza sebab bila kita buat soalan oh. kita boleh buat soalan yang rutin rutin macam level uh -huh. SPM Yang soalan yang kalau kita dah buat selalu Bila tengok soalan tu lagi sekali Kita dah tahu nak jawab macam mana Okay tapi oh, oh, uh -huh. dalam olimpiad Soalan tu kena tengok Kena baca Kena faham Kena hadam Lepas tu kena cuba jawab uh, Belum jawab lagi Sorry Kena Cuma cuba juga jawab juga. dulu Perlahan-lahan <laughs> uh, And then uh, You will come up uh, With the answer Or with the solution Sebab hmm. Olimpia uh, Ada dua bahagian Bahagian A hanya hmm. tulis jawapan Bahagian dua mungkin kena Uh, buat proving uh, Jadi buat proving ni Benda yang paling uh, Pelajar tak biasa dan, uh, of, uh, dan Proving ni Benda yang paling penting lah Dalam matematik Kalau science Science digerakkan Oleh eksperimen Contoh dalam kelas kita Buat eksperimen semua kan hmm. Okay Tapi dalam matematik uh, Matematik digerakkan Oleh pembuktian uh, Jadi kalau nak Tera dalam olimpiad Nak tera dalam matematik In general Kenalah banyak buat Soalan pembuktian Dan juga penyelesaian masalah Generally macam tu lah It's not It's not macam the golden rule tapi it's good to have uh, both of that menarik-menarik uh, saya nak baca soalan daripada Serajendra Singh Tuan Zafri apa pendapat tuan penggunaan kalkulator scientific adakah ianya memanjakan skill aritmetik budak-budak kita di sekolah menengah atau uh, sekolah menengah rendah silakan <laughs> okey uh, Rajendra banyak tanya soalan lain tapi saya <laughs> minta maaf <tuk> tak nampak nak, nak <tuk> jawab okey uh, okay. so uh, tuan ke adik saya tak nampak <laughs> tapi uh, untuk Perginda. Okay. Okey, uh, a ha. penggunaan kalkulator saintifik. Entah uh, bagi sayalah dalam soalan SPM tak banyak pun soalan yang perlu guna kalkulator. Mungkin yang macam cari uh, cari a uh, standard deviation atau yang kena guna apa mm. graf tu, uh, graf normal, normalization atau nombor, nombor darab besar, mungkinlah kena guna. Tapi saya rasa tak perlu pun kalkulator ni sangatlah. In general, saya rasa kalau tak ada kalkulator 90% of uh, SPM punya problem, you guys boleh jawab 100% hmm, Without using calculator <laughs> Saya, kalau saya jawab Olimpiad 10% no, je? 90% Ooh, uh, so, 90% percent tu percent soalan tu tak perlu guna calculator So sebenarnya yeah. calculator tu just buat syarat je Itu uh. level SPM eh hmm. Okay, uh, de de dekat peringkat universiti Biasa kalau yeah. saya, saya pun mengajar juga dekat UKM Jadi tutor So kalau hmm, saya punya soalan atau saya mengajar saya benda pertama saya suruh budak buat ialah sorok kalkulator. Jangan letak kalkulator kat sebelah. Ooh. Sebab kalkulator dia tak ada macam macam budak ni nak kena ada kalkulator kat sebelah macam tanpa kalkulator tak boleh jawab soalan. Okey, tapi kalkulator okey uh, dia macam ni eh. Ya. Kalkulator memang memudahkan pengiraan. Okey, tapi okay. tak ada okay. benda yang boleh menggantikan ke boleh upaya seorang manusia untuk menyelesaikan masalah. Jadi nak tak nak, you need to use your brain. Kata <laughs> so, soalan Olimpiad, <laughs> tak, ada guna apa, tak ada guna kalkulator. It's not, <laughs> it's not, it's not macam kalkulator memudahkan. No, uh, it's more like <laughs> dalam Olimpiad, kalkulator tak perlu pun. Okay tapi sekarang realitinya bab kata Desi, dia merupakan seorang seorang pendidik eh bekas engineer dan mengajar saya kira lebih hampir 20 tahun juga ah, 19 darat okay. 2 pun kita tekan kalkulator pandangan uh, Dr Sinza sendiri dan pandangan Tuan Zafri. silakan yang mana tadi silakan mungkin Dr Sinza nak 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 respon kita ah, budak sekarang guna kalkulator doktor Uh, mungkin apa pandangan doktor? Doktor fokus pada penggunaan jari jari itu sendiri. Uh, pandangan saya untuk sifir tu uh, untuk memahami untuk penguasaan sifir tu mantap dia memang perlu latih mm. tubi apa sifir tu. Tapi uh, bila dah menguasai sifir dia boleh guna untuk menyelesaikan masalah. Jadi yang saya tujuan saya buat kuis setiap hari tu pun adalah untuk uh, memantapkan penguasaan sifir lah. Betul-betul. Uh. Jadi, dia selalu berfikir, selalu cuba jawab soalan. So, kita Sonata nak jawab soalan, nak tanya soalan silakan, jangan malu, jangan segan, boleh share je di ruangan komen. So, thank you, yang join, yang komen, yang share. So, uh, mungkin ada soalan lagi daripada Tuan Aziz Rajab. So, guys, kita cu kita cuba uh, baca beberapa soalan dan uh, mungkin penghujung ni um, ada sesuatu yang istimewa kita nak kongsi dengan anda. So, stay tuned. The value of pi is it? memorization of problem solving without using calculator daripada tuan aziz rajab uh, tuan zafri nak respon uh, a okay, Siza. saya uh, pai kan okey dia hmm. dia kan tanya macam ni apa fungsi kita uh, apa apa gunanya kita hafal nombor pai eh uh, apa guna dia lah. tak ah. saya tak hafal pun ha ah, <laughs> kan 2 3 tujuh lah C 20 Uh, contohlah Coach uh tiba-tiba -huh. hari ni dah hafal uh, pi up to 1000 digit. Contohlah. Uh, dah tira kan. Okay so apa guna dia in the end? Uh, rasa rasa jelah. Ah sekali saya nak jawab kan. soalan hmm, soalan bulatan tu lah kan. Okay. Okey tapi soalan bulatan uh, approximation dah cukup kan. Kita tak perlu sampai uh -huh. 3.14 1 bla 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 out until 1000 digit. Uh, Mungkin -huh. okay, uh, precision up until 3 or 4 digit is enough Ah, uh, so uh, itu engineer punya kerja lah dia macam okay nak sampai berapa pi ni kalau ahli matematik biasanya dia tak heran pi ni dia letak pi je and it is uh, pi is what it is tak perlu nak hafal banyak-banyak so uh, kalau kalau ta saya tanya saya apa guna dia menghafal nombor pi atau uh, is it a skill or is it memorization uh, is a bit hmm. of both lah saya ada buku, banyak juga buku kat belakang yang cerita pasal menghafal okay. nombor panjang-panjang yeah. ni Uh, ada satu buku ni tajuk dia uh, Pick buku cerita pasal pelajar-pelajar uh, yang talented dan salah seorang pelajar tu dia dapat hafal nombor up until uh, 300 digi, digit lah uh, macam tu uh, dia hafal nombor setiap hari. Uh, so benda tu melibatkan teknik, melibatkan uh, skill dan ikut cara dia lah dia nak hafal macam mana. So uh, banyak student, banyak cara. Jadi mm -hmm. jangan rasa ada satu cara untuk buat banyak. Matematik ni sebenarnya you can go anywhere ada uh, satu soalan, ada beribu hmm. atau berjuta unlimited lah cara untuk selesaikan even satu tambah satu pun ada banyak cara nak selesaikan jadi jangan rasa tersangkut Ooh. dengan whatever dalam syllabus just do hmm. whatever you want lah <laughs> dengan matematik jangan rasa sangkut sangat-sangat menarik so thank you yang join, yang komen, uh, yang respon so uh, mungkin doktor, doktor nak tambah uh, sikit tentang sharing kita yang eh, malam ni why numbers are awesome Uh, silakan doktor. Ah uh, mungkin dari segi um, kita nampak eh keistimewaan um, uh, Olimpiad Olimpik tu sendiri eh uh, pattern nombor dia. Uh, silakan doktor. Okey. Okey sebenarnya uh, saya uh, tujuan saya menjem, apa memilih tuan Zafri untuk sebagai jemputan malam ni hmm. supaya adik-adik tahu bahawa matematik tu menarik sebenarnya. Kan dia kan, selalunya kanak-kanak uh, pelajar akan rasa matematik tu susah. Selalunya dah secara amnya um, Tapi saya nak mereka buka minda mereka bahawa Sebenarnya matematik tu uh, Dengan teknik yang tertentu Dia boleh dipermudahkan Dan ada platform untuk siapa yang matematik Untuk masuk olimpiad. Jadi mm -hmm. uh, uh, Bolehlah saya kongsikan pada audiens malam ni Bahawa sebenarnya Apa Apa nombor tu adalah ciptaan Allah yang sangat awesome lah sejak so, kita dah lihat yang transaksi tadi tu kan a uh, memang amat menariklah sebenarnya okey uh, so mungkin uh, siapa yang pelajar dekat dalam live malam ni so boleh komen pelajar sikit saya nak tengok uh, mungkin uh, nak dengar sikit daripada tuan Zafri macam mana nak join olimpiad ni so adakah oh. uh, pelajar terpilih je ke uh, so silakan, <laughs> Okey, jadi uh, Olimpiad ni biasa uh, di uh, apa? Di kita panggil apa nama tu? Diklankan lah oleh Pesama Persatuan Sains dan hmm. Matematik. Okey, uh, jadi boleh pergi ke page diorang pesama.gov.my dan kat situ lah semua registration. Okay. Tapi registration setakat ni ialah di bawah nama sekolah. Jadi tak uh, tak boleh daftar individu, hmm. kena daftarkan bawah nama sekolah okay. dan cikgu je yang boleh tolong daftarkan. Hmm. Tapi daftar semua kat situ. Okey, okay. okay. menarik. Pelajar sekolah rendah ke sekolah menengah tak kisah? Boleh je? Kalau kita yang uh, beginner yang first time ni macam mana? Um, sekolah, okey okay. sebab Olimpiad ni terbuka pada pelajar sekolah je lah. Jadi siapa yang dah masuk universiti atau yang dah atas, yang uh. berumur dah lebih 20 tahun dia tak boleh masuk. Tapi okay. ada banyak iklan dengan Olimpiad lain lah. Uh, nanti, uh, ni saja sedikit lah iklan. Nanti kami pun okay. akan buat pertandingan dengan Olimpiad kami. Okey, untuk pemilihan untuk Wakil Malaysia. Jadi apa-apa hmm. nanti saya akan announce dekat saya punya uh, page Facebook lah kalau berminat. Okay dah, uh, habis okay. iklan. <laughs> <laughs> thank you, thank you. Uh, tadi ada soalan uh, daripada Winterson. Berapakah peratus budak di Malaysia yang sudah mahir tentang Olimpiad ni cikgu? Ramai ke yang dah join? Uh, berapa ramai yang dah okay dah mahir? ee uh, bapak kah okey uh, tadi saya dah jawab kat orang komen saya personally okay. rasa memang kurang daripada 1% lah okay. sangat sikit saja yang uh, Kurang, kuda yang yang tak mahir olimpiad Olimpia uh, eh. uh, dulu lagi sikit lah mungkin dulu 0.01% tapi uh, atas usaha okay. encik suami Encik Saimi Ramli memang uh. Uh, dia banyaklah buat bengkel pergi satu malaysia pergi ke sekolah-sekolah uh. untuk buat olimpiad dan buat kangaroo, mass competition. Jadi saya rasa okay. student nowadays uh, lagi better lah daripada dulu dan dah banyak terdedah hmm. dengan all this uh, mass competition Okay. Jadi nowadays uh, okay naik sikit lah tapi still tak ramai. Memang tak ramai. Lebih 1% oh. pun saya rasa sangat exaggeration lah. Mungkin kurang lagi. Okay okay. Uh, thank you very much Tuan uh, Zafiq. Mungkin uh, Dr. Siza mungkin nak nak simpulkan tentang perkongsian kita malam ni uh, why numbers are awesome, uh, keseronokan, uh, menggunakan sifir itu sendiri di mana? Menggunakan sifir je eh doktor kita boleh harumkan nama negara. Silakan doktor. Ya yeah, betul tu. Uh, jadi adik-adik Arab bertambah minat lah untuk um, apa memantapkan sifir ataupun lebih minat matematik lah dengan mendengar deng pencerahan daripada Tuan Zafri malam ni dan saya cuma untuk bagi pihak saya, saya uh, usaha saya yang kecil lah untuk uh, membantu kanak-kanak untuk menghafal sifir itu asas the basic itu asas uh, sifir 1 hingga 12 tu. Jadi uh, jika siapa yang uh, memang mantap dia punya uh, penguasaan matematik boleh uh, cuba cari avenue untuk join lah uh, Olympic Matematik ni uh, apa dapatkan latihan yang betul daripada orang yang uh, pakar dan uh, insya insyaAllah dengan jika uh, penguasaan tu bagus boleh uh, mewakili Malaysia satu hari nanti adik-adik Betul. Uh, pada saya, sharing yang sangat uh, seronok, mantap uh, daripada um, Dr. Usinza dan Tuan Zafri. Mungkin um, uh, Tuan Zafri nak kongsikan macam mana nak follow Tuan Zafri ke, nak tahu lebih tentang Olimpiad ke atau nak jadi salah seorang jurulatih uh, hmm. Olimpiad Matematik. Silakan. Okay, jadi uh, sekarang tak banyak sangat resource untuk hmm. Olimpiad Matematik. Saya pun... Uh, tengah cubalah untuk nambahkan konten online dekat page Facebook hmm. saya dengan di YouTube. Jadi boleh uh, follow saya dekat uh, dekat page saya Mathematics Olympiad Trainer Zafri. Saya saya ada kawan saya share tadi ah uh, kat sini. Saya komen balik. Okay, okay Saya letak. Okay, Alright. Uh, saya juga saya ada banyak uh, resource a uh, soalan olimpiad. Saya ada soalan OMK, soalan olimpiad peringkat kebangsaan daripada tahun 2012 dan sebelum tu mungkin ada juga. Uh, saya dalam komputer saya pun ada semua soalan kangaroo daripada 2012 oh. juga. Uh, saya juga ada banyak buku olimpiad lain ah uh, resource online, PDF pun saya ada. Jadi kita oh. tak kita tak kedekut benda ni. Uh, cuma tak pernah ada orang minta <laughs> dan kita tak adalah macam oh saya letak online siapa nak ambil boleh. Ah ha, tak adalah macam tu. Tapi siapa nak boleh contact saya. Ha? Saya Alright. tak ada masalah untuk nak ajar online ke uh, nak nak tolong jawab online ke anyone can saya saya sudi tolong hmm. Uh. demi kat keupayaan saya saya kena beritahu saya tak ada latera mana tapi untuk beginner saya memang nak tolong sangat Thank you very much. Ada yang berminat nak jadi pelajar Tuan Zafri daripada Sir Rajina. insya InsyaAllah nanti kita cuba arrange. Terima kasih banyak Tuan Zafri di atas perkongsian yang menarik. So uh, seperti yang dimaklumkan uh, Dr. Siza ada um, sesuatu nak kongsi dengan anda so kalau nak tahu lebih lanjut tentang CV mungkin untuk yang beginner so guys boleh uh, follow ataupun join grup um, telegram Dr. Usinza iaitu uh, dekat ruangan uh, komen kita dah letakkan so apa hmm. yang Dr. Usinza letak tu pun betul t.me uh, slash fantastic cv. so insyaAllah dalam masa terdekat ni mungkin ada apa-apa um, event yang Dr. akan adakan, silakan Okay, uh, insyaAllah pada 28 Jun eh, 28 Jun 2020 mm -hmm. uh, -huh. uh InsyaAllah kami akan adakan kelas preview Sifir te, jari teknik burush kids kepada mereka yang sudah menghafal sifir Sebab saya akan ajarkan teknik bagaimana nak uh, uh Sebutkan sifir selepas perkali 12 tu Perkali 13, 14, 15, 16, 17 seterusnya Jadi saya akan buat kelas preview percuma lah Menggunakan teknik jari 28 Jun ya. Dan uh, siapa-siapa yang berminat minat, mohon untuk mendaftar uh, isikan senarai nama tu di sini uh, sinilah telegram group p.me slash fantastic sifir. Masuk ke dalam join group ni dan semua maklumat ada, ada di dalam tu. Alright, siapa yang dah join uh, group telegram Dr. Uziza uh, Fantastic City boleh komen saya Why not? Kita perlukan lagi ramai Olympiad mat trainer. Thank you very much daripada um, uh, ni, Serajinder Singh. Oh, tak sabar ni. Terima kasih di atas perkongsian. So guys, uh, mungkin last round. Ada soalan, pandangan boleh share. Uh, sementara kita pun dah penghujung live. So kita nak tengok lagi satu video. Siapa nak tengok video? Boleh ke? Saya. Yeah. Alright. Yeah. Saya. Boleh okay. komen saya. Know. Okey, jom. Sama-sama kita saksikan short video. Boleh ke, Dr. Rizal? Ya. Yeah. Saya cuma nak tunjukkan bahawa numbers are awesome tu dia punya pattern lah. Okey, okey. Menarik. Assalamualaikum dan good day adik-adik. Hari ni kita belajar cara mendarab uh, nombor enam hingga sembilan. Uh, dua nombor pada satu bintang yang sama. Uh, dengan menggunakan kaedah a uh, ini yang lain lebih berkesan okey mula-mula kita cukupkan a uh, nombor kedua-dua nombor ni uh, kepada nilai tempatnya contohnya itu kepada 10 nak cukupkan kita tambah 3 Lapan untuk cukupkan kepada 10 kita tambah 2 okey kemudian a uh, Uh, nombor ni akan ditolak bertentangan sama ada ke, ke bersilang ke kiri ataupun bersilang ke kanan buat salah satu sahaja contohnya kita ambil ni 7 tolak 2 jadi sama dengan 5 kemudian nombor yang uh, baki yang menyamai nombor kedua-dua nombor ni pada 10 itu 3 dan 2 ni kemudian kita darabkan Okay, jadi yang ini kita tolak dan yang ini kita darabkan. Jadi 3 darab 2 adalah 6. So jawapan dia adalah 56. Okey. Okey, kemudian 6 darab 6 pula. 6 untuk cukupkan ke 10 adalah 4 dan 6 ni pun untuk cukupkan ke 10 adalah tambah 4 so 4 di sini. Kemudian kita tolak 6 tolak 4 kita dapat 2 dan kemudian 4 dengan 4 ni kita darabkan kita dapat 16 okey jadi bila nak ditambahkan dua di sini ni dua ni ke sini dan 16 ni ke sini kita dapat di sini okey sebab enam uh, sa yang uh, hasil darab ni diletakkan di satu rumah yang berkurangan daripada dua dan satu untuk enam belas ni berada di bawah dua. Jadi bila tambah kita dapat tiga puluh enam. Okey contoh lain. Sembilan untuk dapatkan sepuluh kita tambah satu dan tujuh untuk dapatkan sepuluh kita tambah tiga. Jadi mula-mula kita tolakkan sembilan tolak tiga kita dapat enam dan kemudian satu darab tiga kita dapat tiga. Jadi jawapannya adalah Enam puluh tiga Kemudian Tujuh darab tujuh pula Tujuh untuk cukupkan kepada sepuluh adalah tiga Tujuh untuk cukupkan kepada sepuluh adalah tiga Jadi kita ambil merentang Kesini satu salah satu Daripada dua nombor ni Tujuh tolak tiga Adalah empat Dan kemudian tiga Dengan tiga ni kita darabkan Tiga darab tiga sama dengan Sembilan jadi jawapannya adalah empat puluh sembilan. Contoh dua, contoh terakhir. Lapan untuk cukupkan sepuluh kita tambah dua. Sembilan untuk cukupkan sepuluh kita tambah satu. Jadi mula-mula melintang ni kita tolak. Lapan tolak satu sama dengan tujuh. Dan dua dengan satu ni kita darabkan. Jadi dua darab satu sama dengan dua. Jadi jawapannya adalah tujuh puluh dua. Okay. Kemudian enam darab sembilan. Enam nak cukupkan kepada sepuluh adalah empat. Sembilan nak cukupkan kepada sepuluh adalah satu. Dan bila kita tolak melintang, enam tolak satu sama dengan lima. Dan empat dengan satu ni kita darabkan. Empat darab satu sama dengan empat. Jadi jawapannya adalah lima puluh empat. Jadi itu sahaja untuk hari ni. Okay, enjoy buat maths. Terima kasih. Okay, thank you very much. Ya, uh, di atas video yang dikongsikan daripada Dr. Usinza Hussein sendiri. Thank you very much guys yang join. So mungkin sebagai penutup, uh, saya minta anda uh, yang join pada kongsikan satu benda, satu perkataan, satu ayat ringkas yang anda dapat daripada perkongsian daripada Dr. Usinza Hussein, daripada Tuan Zafri yang sangat gila, awesome, laju dia kira. So a uh, jemput share dekat ruangan komen apa yang anda dapat uh, untuk sharing malam ni uh, mungkin ada yang nak tahu lagi nak tanya soalan lagi So guys uh, mungkin boleh-boleh ko nanti kita kita set lagi kan eh, dengan tuan Zafri eh so mungkin uh, tuan Zafri uh, sedikit nasihat mungkin kata-kata um, daripada tuan sendiri untuk mm -hmm. kita merancakkan lagi tau um fokus dalam bidang kira-kira matematik tu sendiri silakan uh, Tuan matematik Okay, um, sekejap bagi saya masa. <laughs> um, okay dia kalau anda nak lebih pergi lebih daripada matematik setakat di sekolah dan boleh memang hmm. sangat saya galakkan untuk mulakan dengan Olimpiad. Kalau rasa Olimpiad tak mampu boleh cuba dengan Kangaroo Mass Competition. Sebab so, Kangaroo Mass Competition pun uh, dia punya jiwa dia sama macam Olimpiad tapi Kangaroo Maze Competition semua objektif uh, jadi pressure dia kurang sikit oh. uh, Macam Olimpiad Matematik Kebangsaan dia dia, <laughs> dia nak, another level lah untuk kebanyakan pelajar okay. dan uh, kalau siapa yang rasa nak ambil matematik di peringkat yang lebih tinggi pun boleh contact saya, saya boleh cerita banyak saya ambil degree dan master in matematik dan yang terakhir uh, of course kepada doktor uh, coach dan uh, CMN dan juga Tutor Academy uh, usaha yang macam ni memang kena lagi banyak lah kita kena lebih uh, berbincang lagi banyak pasal matematik sebab saya pun nak buat tapi saya tak ada the popularity saya tak ada punya publicity mm -hmm. jadi saya tak boleh nak buat banyak lah saya buat setakat yang saya mampu dan usaha yang doktor sudah buat untuk macam sifir kira jari benda tu membantu sebab banyak student yang level dia tak sama kan Olimpiad ni dia up sikit lah jadi student yang bawah-bawah ni pun kita kena tengok juga tak bolehlah nak tengok student yang terror nak pergi jauh ke mana je kena student yang bawah pun kita kena tarik juga untuk dia jadi lebih hebat jadi benda pertama dalam matematik yang paling penting saya rasa ialah jangan takut untuk cari bantuan dan cari orang yang boleh bantu yang macam kalau ada apa-apa soalan boleh tanya dia okay, saya ada ramai kawan macam tu macam yang ada dekat komen mungkin Dr Syafiq, mm -hmm. uh, Cik Soimi, dia tak ada uh, tapi orang macam ni yang saya pun respect, saya pun kalau apa-apa saya tanya mereka. Ha, jadi saya sendiri pun ada coach saya. Ha, coach saya pun ada coach di sini juga. Oh. <laughs> jadi okay. jangan takut untuk <laughs> jangan takut untuk untuk bertanya dalam matematik. Saya pun uh, sebab PKP ni saya sangat free. Jadi kalau ada apa-apa soalan mengenai matematik atau olimpiad atau kangaroo, uh, boleh je tanya. Saya banyak komen kat bawah so kalau nak follow, <laughs> nak request friend, kalau boleh janganlah saya Facebook saya mengarut sikit. <laughs> Better follow <puluh laughs> saya punya page Facebook. Maybe okay, jadi, simple uh, andy question lah. Ni the personal daripada saya. Perasaan okay. tu bila Aha. boleh jawab soalan matematik dengan laju gila. So, mungkin ah uh, yang join ni rasa macam kagum gila. Nak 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 otak macam tuan Zafri. So, apa perasaan tuan Zafri bila boleh jawab dengan laju dengan pantas? Silakan. <laughs> saya masa satu bengkel Olimpiad uh, saya uh, berdedak ni nampaklah dah bosan. Okay. Bila dah bosan, saya tukarlah pergi ke teknik mengira laju ni. Saya buat yang bahagi 91 tadi tu. Wah, oh, bila budak-budak tengok, first time dia tepuk tangan. <laughs> saya, saya kat depan, dah latih. Benda ni senang je sebenarnya tapi seronok lah tengok reaksi budak-budak. <laughs> okay. Jadi, uh, kalau ikut Olimpiad ni, uh, yelah saya pun ambil masa berdahun juga untuk saya boleh jawab soalan Olimpiad saya yang pertama. Tapi bila dapat jawab tu, I know. Uh, there's no better feeling ah bila boleh buat benda tu. Ooh. Okay, saya saya, saya suka lebih panjang sikit so saya minta maaf. so thank you very much. <laughs> It's okay. Uh, seronok kita dapat uh, dengar sharing so yang join. So korang boleh share apa yang korang dapat so far. Adakah best ke best gila ke yang korang dapat uh, sharing daripada Tuan Zafri, daripada Dr. Usinza juga. Um, di mana sharing kita lebih pada fokus pada numbers tu sendiri eh. Memang nampak awesome. Tapi bila kita cuba jawab soalan-soalan yang ada, kita nampak macam Ooh. another level guys. So insyaAllah kita sama-sama, uh, kita kita panggil apa eh? Uh, Merancakkan lagi, uh, perhebatkan lagi diri kita untuk capai, go to the next level. Thank you very much Dr. Husin Thank you very much uh, Tuan Zafri di atas uh, kesudian join live malam ni. So insyaAllah. Kalau kita nak jemput Dan lagi boleh ke? Boleh saja tak ada masalah. <laughs> Tapi ready lah saya banyak membebel sikit. Okey, a mungkin sebagai penutup guys, uh, seminar best insya-Allah kali ni Wah. secara maraton kita akan adakan untuk beberapa subjek. Uh, so antaranya yang kita dah adakan minggu lepas bersama dengan subjek PT3 eh. So insya-Allah uh, hasil komitmen anda insya Allah minggu ni nantikan subjek yang mendapat permintaan tinggi kita akan adakan uh, so nak tahu subjek yang mana satu tu so stay tune uh, so insya Allah mungkinkah uh, daripada uh, apa ni subjek-subjek yang korang minat, subjek-subjek yang korang suka mungkin guru-gurunya yang ada dekat dalam poster yang anda sedang nampak ni so mungkin ada yang belum join group so kita jemput, kita mengalu-alukan anda untuk join dulu group telegram kami ya uh, boleh uh, daftar di link yang kami kongsikan www.jomonlinetuition.com untuk join seminar best online percuma guys so yang anda join uh, apa yang anda dapat daripada sharing malam ni thank you very much so sekali lagi Dr. Sinza uh, Tuan Zafri thank you very much for your sharing tonight baguslah kena teruskan perkongsian uh, Dr. Sinza dan Tuan Zafri ni antara yang kita cuba adakan kerjasamalah Uh, supaya kita seronokkan lagi kita punya sharing. So, nantikan sharing-sharing kita pada esok malam dan hari Khamis malam. Suka sesi ni? Oh, terima kasih. Thank you very much. Suka dah jinda. Uh -huh. So, daripada Aziz pun ada. Thank you. Best. Daripada Ali. Thank you. Thank you guys. Uh, yang komen, yang share. So, jumpa lagi. Di perkongsian akan datang guys. Yakin sebelum berjaya. Be the legend. Assalamualaikum. Bye. Hai, terima kasih juga semua. Hai.